Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Selamat pagi. Alhamdulillah kita jumpa lagi guys video terbaru. Okey. Dah lama tak buat intro macam ni. Saya dah lama tak buat intro yang macam ni. Dua video sebelum ni saya tak buat intro macam ni. Okey guys, okay, pagi ni saya nak review satu soft rod keluaran next production daripada saya. InsyaAllah. Kata minyak dan tapi soft rod kali ni saya tidak akan tulis kampret sebab tukang buat kata tak boleh nak tulis sebab dia katak minyak, badan dia tu agak menggerutu. Jadi susah nak tulis kampret tu. Nanti tak tahu nanti macam mana. Saya minta dia tulis kat bawah ke macam mana. Ataupun saya kosong aje lah, tak ada tulis. Okay guys, soft rod ni okay, agak lambat lah production dia. Jadi korang jangan expect terlampau cepat untuk saya keluarkan produk ni. Okay guys, sebelum tu saya nak curi masa korang sikit dalam 10 ke 20 saat untuk sedekahkan Al-Fatihah untuk arwah abah saya. InsyaAllah saya setiap kali video saya akan minta korang sama-sama sedekahkan Al-Fatihah untuk arwah abah saya. Okay guys, Al-Fatihah. Okay guys, jom kita terus layan mancing. Okay guys, terima kasih. Dah sama-sama sedekah Al-Fatihah untuk arwah abah saya. Okay guys, jom let's go. Ada slide pagi ni. Jom, let's go. Bismillahirrahmanirrahim. Cast of the day guys. Saya try kat sini tu. Dengar tu. Strike ke? Allah, curuk guys. Masya Allah, curuk guys. Alhamdulillah, curuk guys. Kecil dah. Kecil guys, serius. Kecil gila. Besar ibu jari. Alhamdulillah. Okay, mantap guys, mantap telurnya. Curut pun disambar guys. Tak ada resis-resis. Allah. Ayo. Strike rumput pula. Kacau ni. Aduh, ya Allah. Jom ya guys. Ada lagi kan lari ni sampai. Dapat lah sisi. Strike guys. Ikan lain lari. Aduh, lari ikan lain. Alhamdulillah. Asak sikit. Padu kan umpan ni. Wajib beli. Wajib beli guys umpan ni. Tapi sesuai dengan setup UL lah guys. UL. Yang kali ni punya soft rock yang memang setup UL lah. Ngam. Alhamdulillah. Slide kedua. Sambung. Spot sebelum ni jelah itu dulu. Oh lama tak kena sambung. Oi, sambung. Tak kena lagi. Jatuh je pun terbalas tu. Tapi kalau kena dia berkicap itu dah lalu pelepah. Bismillahirrahmanirrahim. Saya target luar sikit eh. Allah masuk dalam juga. Tak kena. Strike. Alhamdulillah. Strike ketiga pagi ni. Alhamdulillah. Okey dah, saiz dia lebih kurang tadi. Okey lah. Alhamdulillah guys. Strike ketiga guys. Mantap. Sofok ni. Katak minyak. Kampret. Okey. Payah ni. Pula tadi tetangga. Okay, bye bye. Bismillahirrahmanirrahim. Allah tak sampai. Baru 3 ekor eh.
Wih, besar tu. Oh, bukan. Oh, Allah, Allah. Cakap dah besar, guys. Allah, Allah, Allah. Kacut aku. Ui, benam, guys. Benam. Gelupa ikan lagi. Tahu ada lagi tak ni? Aduh, Allah. Benam, guys. Tali tak boleh kendur, guys. Dia tak boleh kandungan tadi. Takut dia lucut. Aduh, dia bernam guys. Sini pula. Aduh, ya Allah. Putus. Ni lah bala lah pakai set UL eh. Sorry lah besar eh. Dia tak boleh buat apa-apa. Dia benam terus lah. Lumut ni. Saya nak terjun. Aduh. Masalah rumah orang ni. Malas lah. Aduh. Sayang. Ni bala pakai set UL eh. Bala-bala. Aduh, tak ada cakap apa guys. Kalu lidah. Putus eh. Umpan pun cukai. Dan mas, tukang buat pun bagi saya satu je. Lur ni. Soft rock ni jadi tamat dah sudah riwayatnya. Minta maaf guys. Memang tak dapat nak naikkan. Lagipun saya nak terjun pun. Ini tempat rumah orang. Jadi saya tak sedap guys. Aduh. Dan saya pun tak tahu tadi ikan tu masih ada ke tak. Sebab saya tarik tu tak ada rasa dia punya denyut tu tak ada lah. Jadi saya nak terjun rasa was-was juga. Alamak, ni dah bala pakai set UL ni sebenarnya. Tapi sebab ni umpan ni sangat ringan. Jadi set UL je lah yang paling sesuai pun. Aduh. Dia sedih tu rasanya. Aduh, hai. Kalau lidah memang besar, terlalu besar. Mungkin kat sekilo kot. Sekilo-sekilo ataupun 800-900 gram buat je set UL kan. Dia tak ada aspek more lah, tak ada aspek lebih lah. Tapi cara dia letup dia tu dengan cara dia ambil, cara dia tarik, cara dia pump dia tu memang kasar. Ya Allah, ok guys, cukup lah video saya hari ni. 3 ekor je strike tu pun, aduh, bodoh lah. Sebabnya lumut tu tadi, saya tak perasan dia akan takat, apa? Teratai, kalau teratai, ok guys. Tu boleh layan tarik-tarik rumah ni, kalau lumut dia benam tu, diam tu dia. Okay guys, itu sajalah untuk video kali ni. InsyaAllah jumpa lagi next video. Okay, bye-bye. Assalamualaikum. Jangan lupa like, share, subscribe. Kita jumpa lagi next video. Bye-bye. Assalamualaikum.